Terima kasih untuk anda yang masih lagi bersama kami Di IKIM Inspirasi Inforia Islami pastinya Syafiq Dan juga Hazwan Bersama anda untuk Warna pagi hari ini Dan uh, Seperti yang kita wawalkan tadi Kita terus saja masuk ke Dalam slot Afiat Lifestyle Yang dibawakan oleh Olive House mm -hmm. ha. Dan Pagi ini kita bersama dengan Yang bahagia Dr. Nur Azima Muhammad Razali mm -hmm. Untuk kita berkongsi pada pagi ini uh, Dan Mungkin uh -huh. uh, Pastinya Apa para wanita, uh, para wanita di luar sana tu uh, orang Kata uh, Terfikir-fikir Macam mana a uh, kesihatan yang patut dijaga mm -hmm. ataupun apa yang perlu kita lakukan untuk kita kekalkan kecergasan dan juga kesihatan kita. Dr Azimah uh, pastinya uh, boleh beri pencerahan. Uh, Sebelum assalamualaikum doktor. Waalaikumsalam, Waalaikumsalam warahmatullahi Allah wabarakatuh. Okey dan a uh, biasa macam doktor kita dengar uh, orang kata berkaitan dengan kesihatan wanita. Jadi mungkin kita juga uh, sebenarnya kami pun perlu tahu jugalah kan yeah. untuk para isteri semua. Mm -hmm. Apa yang dimaksudkan dengan wanita sihat tu doktor? Ah, sekdak tu. Okey, alhamdulillah. Uh, terlebih dahulu saya sangat-sangat uh, berterima kasih kepada ah yeah. uh, pihak Olive House uh -huh. dan juga uh, sebenarnya uh, di pagi yang mulia ini saya ingin pesan memesanlah kepada wanita-wanita uh -huh. di luar sana, sebenarnya uh, setiap langkah dan detik yang kita lalui setiap hari sebenarnya kita perlu ada um, satu niat yang jelas. Uh -huh. Niat kita sebenarnya ultimate dia ialah untuk mencari redha Rahmat dan keampunan Allah. Betul. Sebenarnya that is the the most important thing lah yang kita perlu ingat. Yeah. Okey, apabila kita bercakap uh, berkenaan dengan wanita sihat. Mm. Okey, kunci kepada kesihatan, kejayaan dan kebahagiaan adalah ketenangan. Mm -hmm. okay. Saya suka uh, memetik kepada surah uh, Al-Fajr. Okay. Surah Al-Fajr ni surah yang ke-89. Mm -hmm. uh, dalam ayat 27 dan 28 ni, terjemahan dia, Wahai jiwa-jiwa yang tenang, Kembalilah kamu kepada Tuhanmu Dengan hati yang redha lagi diredoi So maksudnya macam ni uh, uh, Sebab uh, apabila kita um, tenang Sebenarnya apabila wanita ni tenang Sebenarnya um, kita akan dapati uh, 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 Keluarga akan bahagia Masyarakat akan bahagia Dan negara akan aman dan makmur Oleh itu sangat penting uh, Uh, untuk kita mencapai ketenangan dalam hidup sebab untuk kita sihat kita perlu ada ketenangan terlebih dahulu mm -hmm. itu antara perkara uh, permulaan lah uh, muka dimah saya pada pagi ini ya, uh, istilah wanita sihat tu sendiri uh, jadi hmm. macam mana pula uh, doktor dengan uh, wanita yang mungkin uh, bekerjaya yang sentiasa bekerja sibuk bekerja hmm. macam mana mereka nak menjaga kesihatan tu doktor kadang-kadang ialah -kadang, uh, dengan kerjanya lagi lepas tu hmm. di, apa, bila sebut wanita ni maksudnya mereka dah berkahwin kan betul macam mana mereka nak menjaga uh, kesihatan mereka dan juga orang kata psikologinya se sekeliling mereka mental mereka doktor uh -huh. Okey, uh, Apabila kita bercakap dia, dia wanita berkerjaya ni bagi saya uh, di office pun berkereja di rumah pun bekerja. Ah uh, so actually dua-dua ni penting sebab cuma uh, cuma kerjayanya yang berbeza. Yeah. Okey uh, perkara utama eh, perkara oh. utama yang wanita perlu ingat ialah uh, sama ada dia ada di, di pejabat atau, atau di rumah ialah perancangan atau strategi untuk kesihatan diri sendiri. Okay, so uh, jika mereka tidak ada perancangan uh, tertentu uh -huh. seolah-olahnya macam mereka ni menzalimi atau uh -huh. menganiaya diri sendiri. Uh -huh. So actually kalau saya nak pergi terus kepada poin uh, bagaimana wanita bekerja ini uh, sama ada di office ke di rumah ke untuk sihat ni sebenarnya uh -huh. uh, first perkara yang penting kalau kita bercakap dari segi lah ya. Dari segi perubatan, lah, eh. okay. dari segi perubatan pem, uh, pemeriksaan darah se setiap tahun tu bagi saya sangat penting. Okay, uh -huh. Sebab kita kena kenal diri kita Kita mm -hmm. kena tahu apa sebenarnya yang berlaku dalam diri kita Kita tak boleh main agak-agak je mm -hmm. Sebab mungkin kita rasa macam kita sihat okay. uh, Tapi kita tak tahu yang jantung kita bermasalah mm -hmm. Hormon kita problem okay. Kita punya uh, rahim mungkin tak sihat Ovarian mm -hmm. kita tak sihat Oleh itu perkara asas lah bagi saya Kenapa di hospital ke di klinik ke mana-mana Dia akan sarankan pemeriksaan kesihatan terlebih dahulu mm -hmm. uh, Pemeriksaan darah terlebih dahulu okay. So uh, daripada pemeriksaan darah ni sebenarnya terlalu banyak Yang boleh kita... Uh, Uh, dapat uh, orang kata information pasal diri sendirilah, contoh saya suka elaborate, saya suka nak uh, share pasal uh, daripada pemisahan darah, hanya satu isu je, isu anemia uh -huh. Okey, contoh kita cakap pasal isu, isu anemia anemia ini adalah apabila berlaku kekurangan darah, hemoglobin rendah, ok, uh -huh. okay. Uh, orang tak rasa sampai satu masa tu kan dia dah rasa, tiba-tiba rasa penat dia rasa uh -huh. cepat letih, uh -huh. lepas tu cepat nak marah, uh -huh. bila buat kerja sikit dah cepat penat, so tapi dia tak tahu pun status hemoglobin dia sebab hmm. dia tak pernah cek darah hmm. sama ada bagi wanita atau lelaki tetapi memang kita mengutamakan wanita sebab wanita ni bila proses bersalin, proses mengandung anak tu dia dapat zak semua daripada mak. Yeah, betul so bila eh? mak sendiri tak alert uh, sama ada yang satu proses menga uh, sebelum mengandung lah hmm. ataupun orang-orang yang dah berumur. So actually bila kita bercakap pasal anemia saya nak tekankan perlu tahu. Level at least the basic thing lah hemoglobin tu sendiri yeah. dan daripada situ kita boleh bantu banyak sebab uh, fungsi hemoglobin nak bawa oksigen, nak bawa zat makanan. Mm -hmm. So kalau kita tak membina kita punya hemoglobin tu dengan ilmu yang sesuai, mm -hmm. kita memang akan uh, go on our life kita selagi kita boleh jalan, mm -hmm. kita boleh bergerak, mm -hmm. kita rasa macam kita is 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 okay, mm -hmm. is is good. So actually uh, saya sangat uh, menekankan uh, monitoring sistem ni lah perlu pada pemisahan darah. Uh, sebab uh, antara kesan-kesan uh, um, jangka masa panjang, eh, bila uh, anemia ini berlaku, contoh jantung akan jadi lemah. Kenapa? Hmm. Sebab bila darah tak cukup, jantung ini tadi dia akan pump sangat kuat. Hmm. Dia akan berke otot, dia akan jadi lemah dan tiba-tiba orang kata. Dia dapat masalah jat, lemah jantung. Jantung hmm. bengkak. Asalnya anemia aja. Hmm. Dan asal uh, punca anemia pula mungkin pemakanan dia. Hmm. So actually dia berbalik kepada perkara asas tu. Sebab daripada situ baru kita boleh trace lah. Kita hmm. boleh uh, mengetahui punca. Ya, yeah, ya. Yeah. Uh, dan salah satu lagi isu yang selalu saya tekankan kepada pesakit-pesakit saya ialah apabila bu uh, membuat pemeriksaan uh, darah ni setiap tahun, masalah buah pinggang yang kita boleh detect lebih awal. Hmm, sebab uh, buah pinggang rosak ni, ni tak kira lelaki atau perempuan lah. Yeah. Uh, mungkin tak, tak tahu DJ Shafiq ke DJ Hazwan ke tahu tak stage berapa sekarang buah pinggang stage 1 oh. ke stage 2 ke stage 3 ke stage 4 ke stage <laughs> So, actually kalau tanpa pemeriksaan darah ni uh -huh. sebab saya ada kes yang memang baru 26 tahun dah yeah. stage 3 ah ha, macam baru ni ah uh, yalah memang hari-hari lah kita lalui kan so actually sebab buah pinggang ni a silent killer tau no. dia memang pembunuh senyap so actually kalau orang tak cek darah banyak benda yang terselindung tu kan dalam diri sendiri ni oh. so guru saya berpesan kan dia kata macam ni bila kita work on something benda tu, uh -huh. benda tu akan jadi valuable, hmm. so kalau kita work on ourselves, yeah. ourselves akan menjadi variable. Oh. so value tu yang kita nak bawa ke mana-mana, macam saya tahu mungkin DJ Syafiq dengan DJ Hassan penat yeah. kan datang kerja pagi-pagi, hmm. awal hmm. but you have to remember that ourselves ni sebenarnya nak kena bergerak hmm. so apa strategi kita untuk diri kita dulu Ha, uh, macam para wanita di luar sana Wanita ni dipikir banyak tau uh -huh. Otak dia kalut pagi-pagi Nak settle ni Nak settle anak Ay, Nak settle Allah. apa So otak dia kalau kita buka Dia penuh Berselirat <laughs> Dia macam networking Kalau lelaki kan uh -huh. Kita buka dia macam kosong je Macam <laughs> otak dia tu macam Aduh <laughs> So actually saya bukan bias okay. Tetapi itulah hakikat seorang wanita uh -huh. Sebab uh -huh. saya selalu uh, ingat Apabila uh, Kejayaan seorang lelaki yang hebat ni Sebenarnya memang uh -huh. mesti ada wanita Yang hebat di belakangnya Betul. Sama ada isteri atau ibu lah mm -hmm. Kan uh, So actually Perlu sangat kita mm -hmm. memperingatkan wanita-wanita di luar sana mm -hmm. that's why sugar tu di bawah tapak kaki ibu kan yeah, so actually uh, tadi back to the buah pinggang mm -hmm. sebab saya rasa sekarang ni uh, penting sangat setiap orang tahu at least tahu status buah pinggang dia mm -hmm. so mm -hmm kena buatlah pemisahan darah setiap tahun, kena paksa diri lah yeah. ha, sebab itu yang saya kata, uh, dia bila kita tak merancang untuk diri kita mm -hmm. tahun ni 2019 dah nak berakhir bulan Ogos, uh -huh. ha, tak check darah lagi uh -huh. so you have to push yourself, kena okay. pergi kadang-kadang uh -huh. ada, orang, ada orang tu memang dia punya company pun yang sponsor uh -huh. kan, uh -huh. kan uh, macam ada panel sheet ke apa, tapi tak nak pergi Betul. sebab dia rasa dia boleh duduk, bekerja, bernafas, hmm. boleh buka mata oh. so itu macam menzalimi diri sendiri sebenarnya yeah. ha, sebab kita ni uh, sebenarnya Uh, itu mungkin soalan yang seterusnya kata tapi kita tak peka dengan kita punya soul. Ha, ah. ah, rintihan soul tu, rintihan yeah. kerohanian tu. Mm ha, -hmm. ah, so itulah. panggil dia guys. Kan. So ah, kita ah. diri kan. <laughs> Betul. Okey, tak apa itu antara perkongsian yang uh, doktor kongsikan pagi ini ataupun waktu ini untuk uh, afiat lifestyle kita yang dibawakan oleh Olive House. Perkaraan mm -hmm. kesihatan wanita, Jadi jangan kita mungkin nak apa nak tanya pada doktor uh, apa pula faktor pemakanan dan juga mungkin sedikit sedikit tips macam mana seorang wanita tu boleh menjaga diri mereka mungkin dari segi senaman ataupun dari segi pergerakan mereka. Eh? Okey, okay, tak apa. Baik, kita nak istirahat seketika. Mm -hmm. Nanti kita kongsikan lagi selepas ini dalam rancangan Afiat Lifestyle. Jangan kepenemannya. Mm, Baik, seketika kembali selepas ini terus setia bersama kami hanya di Warna Pagi IKIM, Inspirasi Inforia Islami. Kita lagi bersama untuk slot Afiat Lifestyle yang dibawakan oleh Olive House bersama dengan Dr Nur Azima Mamat Razali, pengamal perubatan am untuk episod yang ke 21. Uh, topiknya kesihatan, kesihatan wanita. wanita. Kita dah bincang tadi berkenaan dengan apa agaknya perkara yang perlu dilaksanakan oleh wanita, kan? Terutama uh -huh. bagi mereka yang bekerja. Uh, Dr bila kita sebut uh, tentang wanita bekerja, tadi Dr sebut wanita ni pagi-pagi macam-macam mereka fikir, <laughs> uh. dan pastinya ada fakta atu uh, pemakanan uh, itu sendiri ada kaitan juga bagi mereka yang uh, bekerja. Mungkin doktor ada saranannya bagaimana faktor pemakanan itu boleh membantu untuk wanita ya. lebih sehat. Okey. so actually kalau kita nak menyentuh faktor pemakanan ini kita perlu tahu bahawa diri kita ni terbentuk daripada tiga unsur penting, uh -huh. iaitu kita ni terbentuk daripada roh, jasad dan akal. Uh -huh. So, makanan pada tiga-tiga ni perlu seiring dan seimbang. Uh -huh. We have to be balanced lah. Uh -huh. Okay, so actually uh, saya suka sangat menyentuh uh, berkenaan dengan roh kerohanian ni sebab semesul yang kuat ni akan akan boleh uh, kawal jasad dan uh, makanan untuk jasad ni, jasad dan kita punya akal kita. Mm. Okey, tapi saya akan pergi dulu pada makanan jasad ni. Okey, okay. sebab kita ni uh, kenderaan kita ialah jasad. Mm. Ha, yeah, tapi diri sebenar kita ialah soul. Mm -hmm. Kan uh, kerohanian kita. So actually pada pemakanan jasad ini untuk pada wanita-wanita yang berkejaya. Mm. Um sebenarnya saya uh, akan pergi pada yang lebih general. Okey, okay. lebih general ni macam okey. Kalau kita tengok pelbagai sangat makanan pada zaman sekarang, mm. sebenarnya we just have to focus for uh, uh, basic tiga makanan asas yang penting lah. lebihkan sayur-sayuran, hmm. lebihkan buah-buahan okay. dan uh, protein yang simple iaitu daripada ikan dan telur. Mm -hmm. Ini bagi saya basic. Uh -huh. So, kita macam bila pelbagai sangat ni, uh -huh. itu sebenarnya yang dah mengacau banyak. Kita mm. punya keharmonian kesihatan lah. Yeah. Dan makanan-makanan uh, tambahan yang lain tu of course, insyaAllah dia membantu. Mm. Okay? Uh, macam kalau kita bercakap dari segi uh, Contoh wanita, kalau saya fokus pada wanita, wanita ni tidak boleh lari daripada hormon. Okay. kan? Ah, when we talk about macam kenapa wanita macam-macam ah, mood dia, sebab dia punya hormon dia tu. Okay, hmm. Macam nak period lain, menopause lain, kan, ah. so bila lepas bersalin lain, hmm. mengandung lain. So actually kita perlu fokus pada makanan yang membentuk hormon yang stabil, uh -huh. hormon yang seimbang. Uh -huh. Memang kalau guru-guru hormon saya ni mengajar, uh -huh. memang fokus kepada kehijauan lah hijau. Maksudnya sayur kena lebih buah yang sesuai dan juga of course kalau protein dia ikan dan telur tetapi adalah mungkin yang boleh juga ambil daging dan ayam tetapi memang 70% tu perlu daripada ikan kan so actually mungkin anak-anak kita pun kita kena biasakan kan macam kalau dari segi hormon kita bercakap pasal omega 3 ke omega 9 ke omega 6 kan macam olive olive oil tu sendiri pun dia ada mengandungi hidrotiroxyl ni antara kandungan antioksidan yang sangat tinggi ni yang boleh melawan free radical yang ada dalam dalam tubuh badan kita. Yang mengundang kepada pelbagai penyakit. Itu antara yang lebih spesifik lah. Mm -hmm. Kalau kita nak sebut olive oil. Uh, uh, olive oil. So actually. Uh, dan saya juga suka nak mengingatkan wanita-wanita di luar sana. Plan your day. Okay. Rancang hari. Jangan pagi-pagi. Kalau kita terus ambil dua keping roti. Kita rasa dah enough dah. Untuk bertahan. Sebab. Oh. Kalau guru hormon saya lagi mengajar. Uh -huh. Tepung. Antara makanan yang sangat mengacau hormon kita. Ma yang berasaskan tepung gandum. Oh. kan banyak. kat luar sana. Roti. Biskut pizza, spaghetti, roti canai, mi goreng. Kita mulakan pagi dengan makanan yang macam tu, uh -huh. kita sen senang tak mengizinkan hormon ceria, hormon cergas, hormon gembira kita naik dengan baik. Uh -huh. Ha kalau saya nak go deeper tu hormon ni kita cakap pasal Uh, hormon yang beri tenaga kortisol uh -huh. hormon brain function yang bagus DHEA uh -huh. bukan, ni bukan yang minyak ikan DHEA tu DHEA uh -huh. dan hormon testosteron orang perempuan pun perlu ada hormon testosteron yang stabil hormon lelaki yeah. walaupun mungkin tak banyak sebab orang lelaki jadi lelaki sebab testosteron hormon uh -huh. perempuan dia jadi perempuan sebab estrogen dan progesteron uh -huh. tetapi kita nak be balance ni uh -huh. sebab nowadays bila orang macam rasa Contoh ya, eh, kenapa kita tengok obesiti uh, ramai? Sebab orang fokus kepada, uh, okey tak nak makan nasi. Uh -uh. Saya masih believe on kita punya nenek-nenek ni yang nasi tu masih boleh makan lebih, ba lebih baik daripada roti, biskut, pizza, spaghetti, roti canai, mie goreng, semua okay. tu. Uh, so actually bila pagi-pagi tu mulakan hari dengan yang lebih harmoni macam katalah kita tak ada pilihan uh, memang... Uh, ada nasi goreng je kat kedai uh -uh. So ambillah nasi goreng tu sikit okay. Telur hmm. Cubalah cari-cari sayur sayur sikit Ada tibon ke ada apa ke oh. So the planning tu Jangan macam terus ambil Okey lah dua keping kuih Sebab tepung sangat mengacau hormon sebenarnya Ah, so actually okay. itu yang kita rasa serabut Pukul 10 dah rasa macam Tak ada energy, Oksigen tak cukup Rasa tak nak marah lah ah, ha. Sebab kita tak, tak sedar Even dia lead to depression pun sebenarnya Dia hmm. boleh lead to panic attack okay. ah, Macam that's the thing yang orang kita saya Yang bab tu memang saya kena Consult one by one lah ah, <laughs> Baru kita okay. akan go deeper Tapi saya hanya mengingatkan Tepung kena hati-hati okay. ah, Bukanlah saya nak kata tak boleh langsung yeah. Tapi you just have to plan your day Kalau hari tu kan kita nak meeting banyak Pagi sampai petang Tiba-tiba okay. pagi makan roti dua keping ke kuih dua keping, hmm. kita nak mengharapkan energy level kita tu sustain. Balik hmm. rumah ada kerja lagi tau. Ya betul. Ha, so balik rumah dah, energy dah habis. Dah, ha -ha. Sebab kita tak plan our day. Brain kita perlukan makanan dia. Jantung hmm. kita perlukan makanan dia. Yeah. Ha, so itu baru jasad. Hmm. So bila saya cakap pasal roh pula, perlulah strategize kembali. Kan kerohanan kita ni, ha, sebab ketenangan tu balik. Sebab kita hmm. nak gain ketenangan dalam se the whole of our day. Betul. Kan ha, pergi kerja ni lah niat tadi kita nak cakap dari orang ramai keampunan. Hmm. Tapi pada-pada tu kita kan diuji Kan dengan all the challenges So actually it's back to the basic Kita rancang hari kita Bertenang sekejap Pause Kita kena pause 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 Jangan bagi kita dikontrol oleh luar Sebab Macam saya kata value yang kita bagi pada diri kita tu Sebenarnya kita boleh control Whatever happen outside lah Yang kat luar ni ha, Dan kalau makanan akal pula Memang ilmu yang sesuai lah Sebab akal ni Sifat dia Uh, apa ilmu yang kita dapat dan juga pengalaman hidup kita kalau daripada kecil mak kita kan asyik cakap benda A, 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 A dia melekat A yeah. Yeah. Uh, kalau yang B melekat yang B kan so actually kita yang diberi peluang untuk menuntut ilmu yang lebih tinggi kita perlu ada satu orang kata aa uh, kalau culture tu yang tak baik Kita kena stopkan lah Betul uh, So oh. that that about subconscious mind tu uh -huh. uh, Sebab kalau sub, sebab subconscious mind ni minda separuh sedar kita Control 90% of our life hmm. uh, So itu berkaitan dengan Pemakanan untuk wanita sihat lah uh -huh. Maksudnya tadi macam Doktor menyarankan juga lah Pagi makan nasi Tapi lebihkan sayur uh -huh. Dan juga macam uh, Sayuran hijau semualah uh -huh. Ataupun uh -huh. mungkin telur separuh Masak dua biji tu Mungkin better Buah-buahan kalau... boleh tu eh? Buah-buahan pun boleh uh -huh. uh, Sebab tapi bukan rambutan durian semualah <laughs> <laughs> uh, Sebiji dua rambutan tu Boleh lah kot pagi uh, kan Okay uh -huh. Okay, Alright. Uh, okay, uh, maksudnya itu bukan sahaja untuk wanita lah Untuk lelaki pun sama Betul lah. uh, uh, Tetapi uh, sebab wanita ni kan lebih Huru haru hormon dia tu yeah, betul -betul. Uh, tu yang dia kena lebih peka Sebab nanti dia akan influence lah dia, uh, Suami uh, Dia akan influence anak-anak uh, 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 Sebab rumah ni tak boleh masuk dah Roti contoh uh, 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 So actually dia akan jadi Pengarah yang bagus lah yeah, betul -betul. Uh, Sorry pengurus Yang betul -betul. pengarah is a man uh, Pengurus is a woman yeah. kan, uh, So actually pengurus dan pengarah ni Dia kena bergabung. Betul, kena ada rumusi yang baiklah kan. Betul, aa, aa. Okay, Mungkin aa, sebagai a kata kesimpulannya mm -mm. ataupun rumusannya mungkin doktor boleh bagi nasihat dekat wanita load lu sana mm -mm. tu dari segi pemakanan dan juga kesihatan mereka doktor. Saya sebenarnya aa, masih lagi menekankan aa, faktor ketenangan tadi. Okay. Aa, sebab bagi saya kalau kita tenang ni sebenarnya a macam ialah kalau surah ar rod ayat yang ke-28 ni kata hanya dengan mengingati Allah kan hati menjadi tenang sebab so, bila tenang ni banyak hidayah akan datang hmm. ha banyak nur uh, cahaya petunjuk hidayah sebab kita ni dah hidup nak memeluk hidayah kadang-kadang orang tak percaya pun doktor cakapnya betul ke tak hmm. yang makan tepung hidayah tak sampai kan ha, so actually dia memerlukan yang tu balik ha, so untuk saya bagi saya wanita perlu bertenang perlu untuk dia sihat dia perlu bertenang sebab kunci kepada kejayaan kekayaan dan kebahagiaan ialah ketenangan. Yeah. Ha. So, yeah. itu nasihat saya yang terakhirlah. Okey. <laughs> Baik. Itu yang sempat kita kongsikan bersama dengan Dr. Nur Azimah Muhammad Razali pagi ini. Mm -hmm. Dan pencerahannya mungkin banyak lagi yang kita nak kongsikan pada minggu-minggu uh, seterusnya pastinya. Uh -huh. Kita ucapkan terima kasih kepada yang bahagia Dr. Nur Azimah kerana sudi bersama kita pada pagi ini. Terima kasih, Dr. Sama-sama. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu dia uh, perkongsian untuk uh, Afiat Lifestyle dibawakan oleh Olive House. Uh -huh. uh, anda yang tonton di Facebook Live pun, terima kasih banyak-banyak di atas kesetiaan anda uh, bersama kami di IKIM Inspirasi Inforia Islami.